bergambar dengan kata wacana. Okey, hari ini saya akan tunjukkan bak, iaitu okay, sekarang kalau sekejap, kita pergi praktis dulu. Tak ni, badang kita tak boleh guna. Dia cakap, maaf Fira, ini tidak boleh untuk digunakan dalam pertempuran kerana keadaan bak. Jadi, badang ni ada bak. Jadi, mountain band dia kasi kita guna. Okey, saya ada cara untuk guna dia. Tapi, sayangnya bak ini boleh dekat praktis je, tak boleh dekat klasik ke apa. Okey, bak ni macam ni. Kalau korang ada di Fira, kalau saya sentuh badang ni pun dia tak cakap akan datang kan. Okey, saya masuk lemot. Lepas tu keren tekan yang anak panah ni. Nanti tada, masuklah kat badang. Kita boleh tengok ni dia punya ni. Tapi saya senang je kalau korang nak main kat praktis, korang tekan latihan kat sini. Okey. Tada, kita dah dapat guna badang. Tapi saya ni dekat praktis tu, bukan kat klasik. Kalau saya klasik kan best. Ha, tengok saya dah boleh tekan. Ha, kita boleh tu lagi. Boleh ambil-ambil barang dia. Itu. Ha, tengok eh. Ha. Tadam, boleh guna badan. Okey. Okey. Bak ni korang boleh guna dekat apa? Besi. Besi mana-mana pula. Korang boleh guna nanti. Kalau korang tu bosan lama tak guna badang, gunalah kat praktis je. Kalau kat apa, klasik tak boleh. Haa, tengok. Dah boleh guna badang. Haa, tengok ada skill-skill je lagi. Okay, kita match level dulu. Sebab badang makin lama makin banyak bug dia. Jadi mountain kita guna naik sementara. Ada lagi tu orang-orang. Okay. Okay, itu saja untuk kali ni. Maaf kalau apa, kalau sikit sangat saya pilih video ni. Harap korang tu, kalau korang suka, korang like, share and subscribe. Okay, bye.